Okay. Mic Atira dah okay kan? Hello? Dengarkan suara. Hey, Denver. Ni Atira tukar mic. Tadi kita guna mic lain, sekarang mic lain. Dah okay lah, okay. Okay. Hello, hello. Hari ni kita nak main game. Kita nak main obi. Ada tiga obi hari ni. Escape Creepy Little Kitchen obi. Escape Mr. Electronic Shop. Escape Fear City. Ada tiga obi. Hey dia. Mic apa mic? BN800. Tadi guna mic daripada headset Blackstone tu je. Dia ada masalah tak boleh guna. Tak tahu siapa. Kejap. Allah, nak kena buat. Nak kena bayar tak. Game ni kena. Oh, game ni free. Oi, dia pernah main dah. Kita main yang ni dulu lah. Configure. Configure. Generate. Copy. Back to server. Sekejap, hati kau masuk dulu. Sekejap nak bagi link. Pin message. Okay dah. Masuklah. Ui gelaknya. Oh ni. Tak dengar lagu. Boleh masuk. Game ni 8 orang kan, kita tunggu 8 orang. 1, 2, 3. Kali tak pincet untuk join. Oh, 10 orang lah. Okay, thank you dia. Boleh join ke boleh? Hai hai. Kita tunggu eh. There are Mr. M. I got to go see him. Sekejap. Suara kuat sikit boleh kot. Okay. There are Mr. M. I'm got to see. Go see him. Kau ada dudu. Hey. Oh, adudu. Adudu dah maju, guys. Jom. Okay. Push. Bunyi apa tu? Where is Mr. M? Tada? Hilang. Dia kena kumpul apa ni? Kena kumpul? Oh, weh! Okay. Gelapnya game dia. Okay, kita power on. Okay. Jom. Siapa yang mati? Kok dia mati? Okay. Okay, alang-alang tu aku nak tengok check kejap. Hai. Tak ada check bangunan tu je kita masuk. Kenapa semua lari? Salah. Oh. Dapat. Kena kumpul. Okay, jawapannya tengok lah. Jadi kita lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, sini. Oh, bukan. Kejap. Confident je. Sini. Sini ke? Sini lah tu. Uish!
Lah, ingat ke bola asap punya. Oh, tak mati ya? Weh, dia sangkut. Ya, sekali lagi. Tak nak, tak nak, tak nak. Okay. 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 Tunggu. Aku mau awak je duduk macam tu. Diam lah. Tak, kita tunggu yang lain. Ya, ya, ya. Cepat, cepat. Cepat. Cepat, cepat. Uish. Ah, jadi mati lagi. Kejap. Mana yang siap tu? Ni? Oh, aku mah. Okay. Okay, dia dah sampai. Okay, jom. Sini, slow. Aish, baru cakap slow. Sekali lagi. Okay. Tak nak beli, tak ada duit. Okay, jom. Jom semua, jom. Power off. I cannot see anything. Mesti ada tablet kan? Kan dia suruh tablet. Tadi boleh tekan. Tak boleh tekan tau. Okay. Nak tekan. Okay. Oh, boleh. Tak ada tablet eh. Okay, macam tak ada. Macam tak ada. Tak apa, kita masuk. Eh? Tak ada kah? Kat mana nak jumpa kunci? Apa dia tak jumpa kunci? Sini tak ada. Sini tak ada. Hai, kunci kat mana? Kat mana kunci? Hai. Oh, sini. Thank you. Untuk cari tu kat mana eh? Kat situ. Jom. Ah, sudah. Janganlah kejar Atira, ramai lagi orang. Awak aduh tu patah balik. Aish! Terkejut aku. Kejap. Okay. So, soalannya kena lalu. Lompat. Okay. Betul ke tak tahulah. Ikut Ipin je. Aish, salah lagi. Sekejap. Tepilah bang. Tadi kita dah lalu sini kan? Cuba straight pula. Tadi kita pergi dah kono kan. Okey, data dah kat mana? Data dah. Eh. Data dah. First masuk sini. Belok sini. Okay. Salah. Semua salah.
rasa masalah. Ada selekoh yang kita tak masuk ke? Sekejap, jangan kejar saya lagi bang. Sekejap, saya nak tengok chat. Kenapa chat tak naik? Oh, dia. Hai, hai. Mungkin Atira end live ke 10 lah. Mungkin lah. Mungkin lah. Janganlah kejar. Salah sana salah. Di mana lagi? Adakah kita dah belok sini? Oh, kita tak straight. Tadi kita belok belah sana. Betul kan nak panah tu? Tentu jalan sesat. Dia kena scam. Okay, slow. Ah tu. Ya Allah, dia pun tunggu hati yang lama. Sorry. Jom. Maaf. Sip. Jatuh. Kenapa? Oh, tablet. Okay, dapat dah. Slow. Macam ni. Okay. Ipin? Awak ada duduk patah balik? Oh, dia tertinggal tablet kot. Tengok betul tak? Ha, dia tak ambil tablet. Oh, sebab kita tunggu dia orang lah. Sebab dia orang tunggu kita kan. Game apa ni? Tengok kat pin komen. Jom. Okay. Ni apa bisik-bisik ni? Okay. Buka kat sana. Susah ni. Nyaling ada tak? Kita tunggu Ipin. Apa nama dia? Ipin lah. Kita tunggu Ipin. Okay, kita tunggu kat sini. Kita kena tunggu orang kat sini. Kat sini. Tunggu Akmal dengan Adi tu kan. Tunggu dia orang. Hey, Emeline Humaira. Okay. Tinggal dudu je kat bawah tu. Mana dudu? Tu. Dudu jangan jatuh. Cepat. Jom. Okay. Okay. Dudu jatuh. Tengok dari atas ni. Okay. Alah, mati juga. Sekali lagi. Okay. Alah. Susah. Aish, mati juga. Sekali lagi. Okay. Okay, ni boleh lepas. Okay, jom. Kita naik atas. Okay, dia tunggu adudu dengan siapa lagi kat bawah? Aish, panjang ni tangga dia. Okay, kita tunggu dengan Ipin kat sini. Kita tunggu yang lain. Sekejap. Tadi ingat. Di sini lagu ni.
Tadi ingat nak live dekat ni kan? TikTok ke live. Ah, macam ni baru okey. Ada dia. Eh, kursi ni kat lipi bawah dah lah. Kejap, kejap. Okay, jom, jom, jom. Okay, jom. Cepat, Akmal cepat. Okay, jom. Awak je naik macam tu. Okay. Sini, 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 sini. Mana Emeline? Tak tahu. Laju, dia jalan tak? Awak dia sangkut. Oh. Okay, lepas. Eh? Cepat apa? Okay, tu bawa. Okay, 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 okay. Sikit. Mana boleh susah. Kejap, kejap. Okay, dah. Adudu. Adudu berbaju Melayu. Bukan tadi je pakai baju link ke? Suspicious Adudu. Okay, jom. Kita eat. Kita naik dengan Adudu, guys. Adudu kat bawah. Tablet. Okay, dapat. Kita dapat tablet, guys. Hai, hai. Okay, boleh ni lah. Thank you yang like. Apa ni? Sudah. Takutnya makcik, takutnya. Kejap. Mana jalan tak nampak? Nak lalu mana ni? Oh, kat nek-nek bas ni. Cepat jalan, cepat bas. Loh, Atira tinggal depa. Tak apa, sekejap depa main kat juga kan. Okay. Lamanya bas dia. Dia menang. Kasih bas. Oi, kita dah menang eh. Tak dapat badge ke? Tak respect lah, tak dapat badge. Tak apa, kita tunggu depa tu, nampak depa ni bas juga. Tu Ipin. Okay, ni Emily. Okay, semua. Okay, jom SS. Jom SS. Jom. Kita SS kat sini lah. Kat sini lawa. Ya, duduk. SS. Okay. Satu, dua. Cepat, cepat. Okay, satu, dua, tiga. Dapat. Jom kita main game lain. Pulang. Kejap. Okay. Jom keluar dekat sini tu. Adira, kalau full frame boleh tak build my home block box? Nak Adira buat rumah block box ke macam mana? Sekarang kat Adira boleh tak saya letak gambar tu dekat rumah? Boleh. Game ni kat sini tak ada bash. Tak ada pun? Kalau game ni ada. Game ni pun tak ada ke? Sekejap. Tak. Kejap-kejap. Tengok pick up profile. Suspicious. Ada. Ada bash. Adalah bash dah. Kita tutup. Oi. Kita main ni pula. Okay. Oi, dia nak pukul 10 kan? Tadi Atira lah pukul... betul lah. Atira lah pukul 9.30. Kita main yang ni, guys. Ni, game ni Atira tak main lagi. Sepanjang lah Atira tak main lagi. Click shift to spring. Boleh lari laju. Okay. Boleh lari laju.
Oh, yang ni tak boleh buat server lah. Nak kena banyak. Okay, yang ni nanti orang tak boleh buat server. Jadi, siapa yang dapat masuk, masuk lah eh. Okay, jom. Cerita. Ada yang tengok kat TikTok juga. Berarti orang live kat TikTok juga. Okay. Oh, hati orang sorang-sorang je kan. Haa lah. Sebab game ni dia tak libat server. Oh, ada yang masuk. Ipin dengan QT Aisyah tu tak tahu lah dia orang. Sebab dia bukan friend nanti. Dia orang Malaysia kot. Oh, tak lah. Jom. Sini. Oh, memang kena jatuh ke? Oh, laser ni bahaya lah. Nak gitar live ni FYP. Oh, Yaka, thank you. Nama game ni apa? Sekejap. Escape Creepy Little Kitchen Obi. Ha, itulah. Okay, lalu sini. Okay, kena turun kan? Okay. Macam mana lalu laser ni? Weh, lepas. Aish! Tapi cara tadi dah betul dah, kejap. Okay. Lalu sini. Eh! Susahnya. Oh, kita boleh lari laju. Okay. Eh! Eh, susah. Kejap. Oh, ada torchlight. Tak nampak. Okay. Sini. Hai. Alah. Kejap. Ada. Sekali. Awak susah sangat. Kejap. Ih, siapa susah sangat ni? Ih, susah weh awak semua orang dah lepas. Ah, tengok. Semua orang dah lepas. Tinggal aku seorang je macam ni. Kejap. Ya. Yeah. Kau tekan shift. Kalau tekan shift untuk lompat boleh tak? Lagi jadi pelik pula. Kita cuba. Okay. Haa. Sini tak payah tekan shift lah. Macam susah je. Susah. Guna shift lock, ya ke? Mana shift lock? Dia nak guna shift lock sini boleh ke? Kejap. Ya Allah, susahnya yang ni. Tolong. Ya. Ha, tengok tak boleh. Eh, game ni sumpah susah. Laju. Haa, boleh dah. Yeay, jom. Oh, saya telah sekian lama. Jom. Masuk toilet. Apa tu? Ha. Apalah. Apa benda lah. Okay. Jalan sini. Oh, torchlight dia tak terang. Okay. Bayar bit. Ini tempat apa? Hei! Oh, bunyi apa tadi tu? Sini kita masuk. Oh, tak lompat lagi. Sabar. Okay. Sini, besarnya dia punya ni. Senang nak lalu. Oh.
Tangga, tangga. Eh, thank you. Slay bestie sebab saya nasi lemak. Where are Wee. you? Lari, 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 lari. You can trust me. Kau tak dia cakap apa, dia kata, where are you? Susah lah laser-laser ni. Ah, susah. Tapi nak boleh dah, kejap, kejap, kejap. Tak boleh dah ni. Dia tukut lubang. Sekejap, sekejap. Dari sini. Hai. Sini. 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 Okey. Ye, lepas. Okay, ni kat mana? Kita tunggu. Kita tunggu yang lain lah. Haa, macam tu. Okay. Kita tunggu. Adudu. Titi. Adudu. Wah, dulu lambat apa kita jalan dulu. Ya, ush. Eh, ni tali apa? Gelap ni. Please wait for the lift arrive. Okay. Kita tunggu lift. Dekat atas, dekat atas, dekat atas. Cepat, cepat. Ya. Dia naik siap-siap. Tapi nak pindah rumah gelobak tak? Boleh, boleh, boleh. Ni go obi tapi saya tak tahu nama dia. Dia dengan Kit. Kit, nama dia Kit. You can't hide anymore. Ni apa dia? Oh. Apa dia tu? Ha? Kejap, kejap. Laju sangat. Macam ni, sini. Okay. Ah, macam tu. Okay. Laju sangat, laju. Lompat. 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 Dalam ah. Ah, macam tu. Tempat apa ni? Lompat, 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 lompat. Macam nak naik sini. Oh, baru teringat tak buat tajuk pun lah. Okey, kelak dulu. Okey. Sini, sini. Awak ada makcik. Awak ada makcik tu. Tamat tak mati. Okay. Menang dah eh. Haa, dah menang. Senang je. Dapat badge. Terima kasih lah dapat badge. Susah-susah aja bagi badge. Okay, subscribe tu. Oi, nama dia Sparkle Peak ya guys. Dan Sally Green Gamer. Tat Uno Player, okay. Okay, jadi kita main ke lain.
Okey. Jom. Kita main game yang lain. Ni, gelas. Eh, tapi kita baru live tadi kan, kejap. Kita ambil game ni untuk tengok game ni je lah. You play, you escape. Oi. Escape monster OB. Ish, ni macam bell lah. Ni macam bell lah. Macam bell yang tu. Jom. Libat server tak? Ah, kena banyak. Tak apa lah. Okay. Configure. Kita bagi kawan masuk. Kita generate. Kita copy. Kita buat macam ni. Kita masuk dulu. Kita pergi kat YouTube. Kita paste. Ah, masuk. Thank you yang tulis nama tajuk tadi. Tak, sebab dekat TikTok ada yang tanya, Atira live kat TikTok ke? Okay. So, ni game dia. Oh, kita ada Mizuki. Oh, lama ada Mizuki tak join. Okay. Ah, kita ada Adudu macam biasa. Adudu memang selalu join. Okay, kita ada Najmi. Danish. Apa lagi? Frosty. Oh, ada Frost. Frosty. Frosty. Awak susah sangat nak pronounce nama. Okay. Ni apa dia ni? Kayu ke? Nak buat apa dengan kayu ni? Eh, boleh katok-katok. Tengok ni. Katok. Katok Maria. Tak boleh. Okay. So, kita nak kena lalu mana ni? Tak boleh masuk. So, kita lalu. Okay. Tak boleh. Ni bilik penjara. Masuk sini. Eh? Okay. Okay, ada Maria lagi. Lompat. Okay, kita tunggu apa. Eh! Okay, awak ada alien. Eh, kita lari. Okay. Eh, Sat. Oh, tak naik. Okay. Tira rasa kayu ni untuk pukul alien. Rasanya. Eh, mana ni? Jalan mana tak betul? Ada jalan tak? Sini. Kita ikut Akmar. Betul ya? Oh, okey. Okey, betul. Okey. Aduh, alien mana pula menjerit. Okay. Tak, nak kena lalu kat ayam ke? Awak dia letak plum. Eh, apa ni? Binatang apa tu? Risau. Eh, tak. Berarti apa-apa ke? Tak kan? Hey, suspicious. Apa ni? Binatang apa ni? Jujur-jujur. Okay, jom. Eh, Zuhai buat orang takut je. Ikut Akmar. Sini ikut. Masuk. Turun. Checkpoint. Ya, ada bilik ni ada pistol. Ni, we gonna kena pilih tiga pintu ke? Oh, salah. Kena cari pintu mana yang betul kot. Okay. So, pintu ni lah kot. Oh, betul. Eh, salah. Ah, semua ikut Atira, lepas tu semua salah. Mati berjemaah. Kita masuk sini. Oh, okay. Aku mah dah tunjuk sini. Okay. Lepas tu mana? Okay. Okay, sini tengah. Oh, betul.
Dah ambil checkpoint. Ambil lagi. Okay, ambil dah. Empat. Wih, siapa yang kena bom tu? Okay, siap. Oh, binatang apa pula ni? Nak on macam mana? Oh, sini. Okay, nampak dah. Terima kasih Zuhair. Kita masuk sini. Lompat, lompat, lompat. Kita naik tali. Terima kasih Maria. So, kita kena lalu atas ni. Ni asap apa pula? Okay. Oh tu, ada asap. Terbakar ke? Bukan asap tira, dia macam at. Eh, mana jalan? Okay. Okay. Kita tunggu yang lain lah. Kita tunggu. Roblox ke tu ke? Haa, Roblox. Weh, awak ada bunyi pecah. Hahaha. Main katok-katok. Katok lah dulu. Okay, jom. Uish, tingginya. Okay. Senang ni. Okay, blue. Okay. Eh! Okay, tak senang. Tak senang. Okay. Ah, okay. Kita tunggu dia pakai sini. Cepat. Jangan apa? Malah. Nak add friend full lah. Uish. Game ni banyak sound effect lah. Okay. Kita tunggu A dulu. Cepat. Eh, Zuhair jatuh. Zuhair jatuh tadi. Itu binatang ke tu? Apa pula? Binatang apa tu? Tu. Okay. Eh, ada tu jatuh. Jangan jatuh. Okay, jom. Okay. Mario ni tak mahu lari. Kau kita je lari. Kau tak dapat checkpoint. Bukan checkpoint ke ni? Oh, dia teleport. Dia teleport. Patut dah sangkut semacam. Okay, kita tunggu dia pun kat sini. Kita tengok. Ada Danish. Danish cepat. Mana yang Link? Ni mesti sangkut dekat tempat teleport tu. Eh lah, kat sini pun ada. Kita live kat dua platform. Spam like. Zuhair ni, dia punya outfit menakutkan ke? Halo. Boleh buat jumpscare ke orang eh? Jom. Oi, thank you yang jadi membership. Sekejap, Atira nak tengok ni. Dia jadi ni. Oh, thank you Diha sebab dia jadi membership selama 3 bulan. Have a nice day, Kak Atira. Terima kasih Diha. Apa Diha? Semoga ni. Tak jalan. Okay. Ni agak galaxy ke apa? Jalan sini. Eh, susahnya. Okay. Dah lepas. Kita tunggu. Okay. Jom. Bukan sini, bukan. Nampak tak ada yang tajam tu?
Okay, sini sini sini. Aduh, duh, tunggu. Sini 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 sini, jangan jangan. Oh, jalan macam ni je, tak payah lompat. Ingat aku kena lompat. Okay. Ah, jatuh. Okay. Okay, why kita ke alam Ayapi? Okay, kejap. Dia bug ni. Ah, macam tu. Eh, dia restart kat sini balik. Risaulah. Kita ke alam Ayapi. Ya, kita try lagi sekali. Risau, bug dia lain macam. Sini, sini. Ah, betul lah kita buat tadi. Ah. Ah, tadi tadi kita pergi ke alam Ayapi. Kita silap tadi. Okay. Ada mesej lagi. Sekejap. Eh, semua hitam. Thank you. Thank you. Semoga ni murah rezeki. Thank you. Masuk dalam ni. Eh, lajunya. Di sini. Eh, tapi dia tak ada halangan apa-apa. Hijau. Betul tak? Nak lalu mana? Eh, sana. Eh, betul lah. Buat sekali pun betul. Ha. Oh, eh, tadi buka aku mau kat belakang ke? Oh, ni teleport. Tunggu sorang-sorang. Sekejap lagi je sangkut macam tadi. Teleport ni. Okay. Okay, Atira pula. Sebab badan Atira dah bercahaya tu. Haa. Okay. Laju. Oh, dah habis ke? Tak habis lagi. Hahaha. Sedap-sedap je kata dah habis. Sedap-sedap. Habis pun tak lagi. Okay. Sekali. Tepi. Oh, dia kena orang kata apa? Speed run. Eh. Ya. Tak nak beli. Tak ada duit. Janganlah terpeleng. Oh. Risaulah dia jatuh ramai. Oi. Oh, dengar bunyi burung. Okay, ini sekali ya. Speed run dia jauh sangat. Oh, tengok boleh sampai sana kot. Jauh sangat speed run dia. Sekali lagi. Kita kena fokus. Okay. Weh, nampak ada orang berlari. Eh, abang tu jatuh. Dia jatuh kat tepi. Naik. Jangan berhenti. Sekejap kat bawah dah. Sini. Tum. Okay, kita dah sampai ke akhir dah. Tengok yang lain. Oh, ada kambing hitam. Kambing hitam eh. Sekejap aku mahu kita ada misi. Okay. Eh. Tadi Atira tak nampak jalan tu. Kalau tak tadi memang mati dah. Ambil dia dulu. Poin. Awak bunyi burung. Kita tunggu Akmal dekat stage berapa ni? Mana dia? 19. Oh, belakang ni je. Dekat sana je. Okay. Late you man eat. We are not done escaping yet. Fly up that road and continue on. Oh. Sekejap. Oh, tu belakang tu ada Akmal. Eh, tu Zuhai. Sini. Sini. Okay, jom. Sini. Okay. Naik atas. Okay, sini. Okay. Lalu sini ke sini? Sini ke sini? A fall from height will not be good. Apa ni? Awak?
Habis tu apa function kambing ni? Apa function kambing tu? Apa function kambing tu kat atas? Kita biarkan kambing tu. Dari sini, dari sini. Sip. Jangan jatuh. Okay. Tak tahu function kambing tadi tu. Okay. Jom. Ada lagi ke yang lain kat belakang? Jom. Tak ambil checkpoint. Okay. Tak boleh lompat atas. Dia tak bagi lompat atas. Oh, kepala saya tergolek. Okay. Dia tak bagi lompat atas. Tak tahu siapa. Dari sini. Okay. Oh, panjat ni lagi. Wah, susah ni. Bukan susah. Banyak ni. Lama ni. Kita pusing sini. Okey. Wei. Jangan. Jelek. Serius jelek. Lagi sekali. Tak main cheese escape. Oh, cheese escape tu tak main. Wah, tengok balas. Dah lama dah boleh live tapi tak live pun dekat ni. Ni kalau kena sakit ni. Okay. Tajam bukan main. Ni tali ke? Buat tali. Oh, pelik ni. Jangan jatuh eh. Jatuh tu kita dah masuk ke alam lain dah. Okay. Weh, banyak sampai hujung tu. Okay. Kita tunggu Adudu. Oh, Adudu ni dia pelik sikit. Dia hampa tak nampak dia kan. Tapi tengok-tengok dia ada kat belakang. Oh, dia pelik. Tadi pun dia pakai baju lain kan. Lepas tu dia tukar baju. Macam mana dia tukar? Adudu ni misteri ya. Tak kena tunggu benda ni lagi. Okay. Cepat. Okay. Ambil checkpoint. Be careful, that might is deep. I saw someone fall and sunk all the way down. Baik. Okay. Situ. Naik lah. Okay. Kita tengok komen kejap. Bakal OBS tu that. Oh, dia tolong jawab eh. Thank you dia. Terima kasih lah. Okay. Moderator saya yang paling bagus tu. Ni kena tunggu dia ke kena lompat? Okay. Apa kata kita tunggu Adudu? Kesian dia kat belakang kan? Tunggu Adudu. Okay, jom. Ni Adudu guys. Tengok! Tengok dia tukar baju. Oish, mati. Memang boleh tukar baju ke kalau dalam game? Sini kan? Sini. Okay, betul. Tengok dia tukar baju mat pula. Aish. Alah. Kita mati bersama Adudu. Wah, kepala saya tergolek guys. Oh, kena lalu kat ayam ke? Ingatkan kena lalu kat batu. Hai. Apa nama dia? Xiaomi 8.
sini, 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 sini. Oke. Okay. Dah. Tengok baju dia. Okay. Ni tempat apa ni? Tempat besar sangat. Oh, sudah. Kita ambil checkpoint. Jom, jom. Bila nak habis ni awak? Lama sangat. Oh, semua kat belakang. Tengok, oh, Zuhair pun tukar baju. Oh, ni tukar baju ke dalam game ni? Sini. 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 Ui, checkpoint. Eh, checkpoint pula. Stage dia banyak gila. Banyak gila-gila punya gila ni. Jangan mati, jangan mati, jangan mati. Okay. Cepat. Okay. Gelap dah. Tak nampak. Ah! Kata dah. Tak nampak, gelap. Bangun, bangun, bangun. Tambah dengan Pak Arnab ni gemuk sangat. Dia tak nampak. Lalu sini. Jam. Okey. Okey. Tak nampak. Okey. Tengok je tukar baju lagi. Tapi comel lah baju dia. Dia pun ada beg macam Atira. Tak ada kot. Baju dah. Saya nak SS. Sebab dia orang lawa jadi kita SS. Sini, sini. Sini. Zulhai duduk sini, Zulhai. Okay, jom. Eh, naik, jangan tak naik. Lord, dia ada bawah ni ke? Ingatkan tak boleh mati. Duduk-duduk macam ni, terpenyek. Okay. Sekali lagi. Nampak kita kena buat kod belata. Makin lama je makin halus kan? Okay. Eh, besarnya. Besarnya checkpoint. Kita berenang eh. Kita berenang. Okay. Eh, nampak tak ada something tu? Apa tu? Weh, merisaukan. Merisaukan ya. Anak-anak. Apa-apa. Kita jalan terus. Nak kena lalu mana ni? Okey. Lalu atas lah. Betul lah jatuh. Dia besar. Macam menyeramkan je. Ah, lepas tu? Oh, dia ingatkan dia bat lagi. Yeay. Tempat apa pulak ni? Mana dah? Tolonglah cakap dia menang. Jom kita pergi, jom kita pergi. Ya, apa function dia bagi kayu ni? Bukannya ada raksasa besar sangat pun. Sini. Habis dah kot.
Oh, tak, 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 tak. Tidak, ya, tidak sama sekali. Eh, stage dia banyak ni. 30, 40, 50. Banyak lagi berapa? Okay. Oh, laju betul kucing ni. Okay. Naik atas, naik atas, naik atas. Sini, sini, sini. Climb, climb, climb. Eh, dah. Tu nampak tak banyak kot. Okay, speed run ni dah lah susah. Kita try. Okay. Ah, bismillah. Eh, awak tak laju. Weh, laju sangat. Bila minta laju, laju sangat. Tunggu kami berjanggut baru habis. Itulah, selalu kalau kita punya OB mesti lama. Okay, senang-senang. Senang jugalah. Okay. Ni benda apa pula? Ya Allah, lama betul OB ni lengok. Apa tu? Okay, jom. Konek tangga ni. Okay. Naik. Lompat. Oh, sini. Sini. Ah, macam tu. Okay. Ni kena pijak ke kena pijak tanah? Oh, pijak sini. Alah. Terjatuh. No atira. Ya. Ya saya, ya. Lompat sini. Okay. Ni apa tangga? Bukan tangga, tali macam ni. Hai. Main di Roblox. Boleh berenang lah. Dah cuba dah. Mana boleh jatuh. Lagi mati. Eh. Dia pakai pakaian kucing. Sekejaplah. Cuma kita masuk ke tu dia. Asyian dia. Dia nak tengok aku ni. Bila dah habis. Dia macam ni tau. Dah sejam dah ni. Tapi dia, level dia banyak sangat. Sabar. Kita tunggu dia punya stage habis. Banyak sungguh. Rajin betul orang yang buat gini. Penat weh buat ubi. Penat gila. Boleh ambil masa. Kalau rajin kan. 2 minggu lah. Kalau tak rajin lama. Okay. Tapi kalau dah pro rasa tak lama pun. Okay, lepas tu dia biar kita macam ni. Eh, dia nak habis dah. Kan. Cepat. Eh, tergoleng. Ah. Ui, terpelengok macam ni tu. Bukan terbang, berenang. Yee, dah habis. Aduh, penat. Ha.
Tepat-tepat sejam. You escape. Ni kena ambil ni, kata ambil Obi. Uish. Okay, terima kasih lah. Penat tau main game ni. Teruskanlah buat game-game yang menarik. Penat main. Duduk, duduk, duduk. Okay. So, sampai sini je live kita. Duduk, duduk, duduk. Tak payah duduk kah? Dia susah sikit nak duduk dia. Cuba duduk elok. Tengok dia ni pun sampai tersangkut. Duduk je lah macam mana pun. Susah lah duduk sini. Duduk sini, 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 sini. Okay. Duduk, duduk sini. Okay. Okay. Ya. Okay. So, sampai sini je live. Live dekat YouTube. Okay. Sebab dia masih budak. Okay. Ya, Tira nak end live dekat YouTube. Okay. Bye. Saya pun tak tahu sebab dia tanya Kak Tira tadi. Dari tadi, kesian dia kalau tiba-tiba tanya. Tanya apa? Oh ni kah, Atira mai lah rumah belum baksa, saya dah tak gemar. Okey, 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 saya Atira nak mai tadi. Okey. Okey, bye. Dah, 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 dah baca dah dia? Dah baca dah? Okey, bye.